Weh. Apa ya? Nama dia panjang sangat dah. Tak. Oh. Eh, serius lah. Ah, ayam pun. Eh, apul. Blue ribbon. Dekat cargo bay dia. Yo. Eh, body. Belakang. Belakang bos. Dekat apa tu? Apa nama cargo? Dua bas. Stok kecil dia. Apa? Okay. Kau dah lagi. Belakang. Apul Belakang. Nice. Satu, the game. Nice. Thank you, Parah. Bapak apa tu parah? Tak, lelek. Kasi sini atas tu. Nanti orang cakap spy pula. Belawan. Siapa dia? Bear mid. Mid. Apa? Base dia tak? Base dia. Nice one lah, geng. Nice, camolot. Camolot 02 tu buat apa? Camolot game is good. Camolot 02 tu buat apa? Dia tengah ambil mood kan bos kan? Oh. Eh, ada dua bos. Lol. Mission failed. Alah, parah tembus. Siapa ada partner? Tak. Ada partner satu. Cepat dengar eh. Okay. Bos, collect. Tahu, 196 ping. Berdari ni macam babi ni. Lelek. Ada stall satu. 6 stall ni. Ada claymore. Okay. Nice one, brother. Apa dia kena? Apa dia kena? Masa dia kena? Apa dia kena? So dia sub L lah. Set. Mission accomplished. Nice. Wah, perlu kapu. Fuck. Pedihnya. Siapa? Tak, bukan. Ni, Ivan. Tak, Scar Omega kan? Camon lah, weh. Makro ni. Banyak lah kau makro. Dia jawan. Nanti bagi you. Ambil tak Wan kan? Apa? I bagi you makro. Okay. Wah, siapa bagi makro? Wow. Expose. Spawn dia. Eh, top kita. Bos kau nak info?
dalam GT. Tak kita dia. Wah. Okay. Kenapa tu? Babi pun. Eh, stop besar. Nice. Dengan slope. Ayo. Dia lagi sakit. Sampai kedah hujung kan. Power puh. Well, dia orang ni tak on ke hari ni? Kat kampung tak ada PC ke? Dia kan nak tunang. Dah apa nak tunang ke? Wow. Kenapa tak ajak? Aku tak bagi tahu nak tunang. Chinese New Year special stream ke? Yes. Mana ampau? Ampau hilang. Kak B tolong. B tolong. B. Buat tolong, tolong mati. Dah pedah. Depan kau. Mission accomplished. Ya bos. Aku tak kahwin lagi ah. Tak ada pelukan dah. Ada ampau ah. Yang mana-mana yang nak kahwin bagi ampau aku. Eh, Koroyo bagi ampau. Dia dah kahwin ke? Haah. Ya, serius ah. Ya. Dalam satu, dalam. Dalam mana? Dalam store. Aduh. Stop. Bang, ngah. Pandang kau nak tunang, aku on nanti tersapu tak boleh cari makan korang. Dah, dia apa-apaan? Dia apa-apaan? Mampus. Wow. Oh, ingat kita mampus. Stop, bro. Kan bilang nak tunang Farah ni. Eh, dah bodoh. Kena.